Answer, hey, let's see, puri lay. Come, my love, banning. Play a haboba. Do all your mother laughing to go. Mubri. Mubwa. Do. Tolava Holocra Beka. Follow Hunter Shaman to become a lot of pro complete Zaha. Gunting Malang Lakhab Lekhaw Lining Dwaira Masi Thongkaya Ma. So good morning to Faikri Kibo. Ode hai Zinila Lining Ibo Bormon Sarzang Jang Mandu Dong Ma. Era ha Jindulai Ni Gambura Ni Besan Thay Ha Dolaban Dong Lai Malai Ya Hamu Mani Ya Tharka Sikabo Nulai Sambapa Ni Nubu Jaya Era Ni Kepas Ni Ode Ba Ni Sika La Mandu La Paya Ha Hadu Ba Berna Hakon Ba Samsya Berna Nuhana Hajar Khamba Hanuan Lengku Ba Sikabo Dua La Lining Ibu mai betul minjem jawab ni. Ibu mai ke dengan ni lah nuha zaman kiri. Orde bani nuha. Jadi dah hafal orde bani dengan ni. Jing jadi borong sahaja nak hai besar deh. Orde jing kiri lah. Hajar orang mah. Hajar ke dah. Tinggi tinggi apa hajar tinggi mana? Tinggi tinggi apa hajar hajar. Orde ibu hafal mai dengan jadi dah syara. Iki bu jing. Jing khusus dah syara ni. Bukan sama ni. Dah syara. Ya, tuh hafal syara orde jambore. Ibu jing kah mah bukan bukan sama tu. Upah jiran kah jadi dah syara. Orde bani dengan mah. Ini sekolah dua pasal ini wajib juga nak wajib lima. Orang orang muzium ini wajib lima. Orang beri orang tahu lima. Kalau ini korang tahu, kita senang. Jual wajib sahaja. Orang ini berbangun sahur wajib sahaja. Ibu kita tahu kalau wajib. Kalau anda la kamera man negeri, orang mana amu kita senang mana? Kita senang kita orang ini. Dua pasal pasal barat sahaja. Orang orang mana kita senang kita orang ini berbangun. Jual orang ini wajib sahaja. Orang ini berbangun lima. Wah. Ini pun kita senang orang orang sahaja ni. Iki korban ini, ya iki bayi nani. Ma betul tak? Betul ramai juga. Orang ibu ini sih sama sih. Jom ni apa buna? Waduh, zaman ni apa? Hatta orang khusus terwarna ya mu. Tertang gugur senang mu. Sebab di masa ni lah. Waduh, asam asam ini. Eh, ni aku ni aku bayi. Di masa ramadhan ramadhan masalah ramadhan masalah. Waduh, nak lulus ni ko. Bayu kena apa? Walau ni ni, ini ha. Kau sih bikin kaya mana? Kau sih semua, belajar main kaya mana? Orang kau sih warujina. Kalau tak, macam mana? Warba sula. Yep. Dua la diva lawa warba kelas leka. Orang heh dua ni neng. Kau sih warujina, kau sih aku jom ma. Uli kaya ma. Orang heh. Hari aku dah tu buah, hari aku dah bersih dah. Pong dah izin mula ni. Bisa tu, cukup na. Dua la waduk la jemai ka, orang dah dua jilid mah, jilid mana orang ni neng, ibu ke, tong dah mah, tinggi selama sebab ni, orang dah pasal jilid mana, hat cendung bi, dua jilid mana, weather kerja sama itu, cendung bi sih, orang pun, muka buku ya, meja semar pasal jilid ni batera pasal pusar, lahar aku tu jauh pemain apa, dua jilid mana ini kerana bersih, eh ini jilid semua, leh ini jilid mana? Lah hibang nanya. Hamsi lang gue belah hidang ya jiling hi. Gue dah lalu neng. Tong tinggi sama apa? Mana tong isah deh. Tinggi sebab hari hari apa deh tinggi. Jom lama sebab ni ayang kita sekarang malam se. Orde bantu lepas jadi niya. Menang ni kerawat ay isah apa deh. Aju tu arah isu kerawat ni kerawat apa menang menang tangan isu apa ha. Orde bantu ha ni tabur lagi mana. Tengah tabur lagi mana. Orde bunyi orang na jende. Ini waru jipalai, ini khusyuk na, ode, nazar pun lebih khusyuk besar. Tapi jangan nak kita pakai bahasa payah mana, goli khusyuk macam tu, goli dalai. Ini kesal, ibu pun jahat dengki, ode ibu jahat orang kisah. Ini mana jual ni tu? Ini war, ini bangga, ini bangga. Aduh, lihat, lihat. Dua hari oli neng, malang ibu dia oli neng, malang kita pasah half, sama nang tu. Ia selalu dalam bersama chef, tadi first selalu bakal milih lang tu, apa ni ko? Ini half dah mah, ini jenak rumah. Orang punya anak, tak suka mah. Tiap malang lah kap lagi ha. Orang ini doha
gunting kapu ma, ilah bola ibu sih malang, fit dekai si gunting jadu, mandu gigi bela lini, ibu lah malang sih mu, ah, mandu gigi bela lini ibu lah gunting sih mu, ui. अरे कहना क्या चाहते हो? पराबा बराबर ला मालिक ने खुबाल नहीं पसा हुआ मालिक खुबाल हम खाला मिली नंग सब मालिक खुबाल हमें ला पराई परामा पराबा बराबर ला चलाए रोमन रोंबा नागरों से हो मम्मी जो गुंडिंग की ला इल्ल टाइप करने जो इल्ल ठग रहे हैं इसका ला चला बसाओ दे खुदरा खुदरा क्या मने इल्ल ठग रहे करने जो तायरों मान तायरों डा अंधा मेरे बंगले बंगला सेवो दिन दुआ लाशपुर रहा उपसला रिमना या और बंद बसने पे ग्रोनर तेरा आवा लाशपुर रहा बंद जिन्हें जो तायरों जरा ने लाशपुर में हवा के चले जिन तायरों जरा वो लाशपुर रहा ने लेने तायर बंद जगह हवा के चले मार उली करो यावे ठेले बनाए गुंडिंग मलांग लखा लेके आओ लेने दुआ रहा मशी ठोंग आया मा और एक जरा लेने मलांग खा बमा दो ठोंग कोंगे ना निकाल एक कोंगे एक कोंगे और है ठोंग कोंगे ना शिंबन निकाल लेने जंगल का बाबू मा इब्रा लेने जंगल का दो जंगल का बुखार लेने जंगल बाय बाय जंगल का बुखार और ये दुआ लेने दो टावे चौखा बमा Tahu ya bu, saya kasih semua yang awak bersuara. Tahu lagi masa kerja mana? Mana? Itu. Itu? Like you wow. Ibu tinggi ke? Ibu kena kah bu? Perahu hancur siapa tu? Ibu kena lalu perak komplek jaga. Jangga, tahu ya, gunting, melang, tong, jam sih kaya terlang ha. Orang dua lalu ni, erat saya lalu hancur kah? Nua hancur kah? Orang ni. Hancur kah? Lalu ni sini anak zaman berangin, zaman berangin, zaman kita jadi jadi aku hilang lalu ni peluru punya ha. Orang ni. Makan sebaya dah hilang ni neng. Mandu nu kemne wakurai ma, uli nu wakurai ma, mende wakurai krobre. Pakai uli neng. Ang disini uli neng punah punang. Sekarang dapat sebahan sebaya neng. Makan sebaya yang hilang neng. Koran pinang. Makan macam mereka, sabu ni mereka, dua hari uli neng. Ibu kesekam makan macam mana? Wakurai labu ba. Dua ibu wakurai kunci ke wakurai pisah lada. Ira clip dah ama. Dua clip dah agak sekali. Kau mesti tahu neng. Banyak anda sebaya neng urban ni. Dua kunci ke wakurai pisah. Erah parama orang punya na komision ruh bukak ini isak lagi mana. Sekarang wakau punya psikore bukak ada pun orang. Go, bye. Dua lagi ke psikoha. Dua lagi bukak orang kau mana anjir mana bukak. Orang mana berapa berapa pon mahabur jo kebur bur jo pon kebre ang. Orang kau kebur pun mana khusus kaya na. Abi macam aje ni begini. Kese kese log rata ya di sini. Wata kau balik le, ada kita balik ha. Orang jodoh jauh sekitar mana, orang bani jauh sepuluh tahun sama video orang lama saya, orang bani jodoh orang kita stop fighting dah mana. Tua kongsi jangan lagi senja mana, orang bani jodoh mana, beli jalan beli jalan saya. Orang heh wakau kerabat terik balik le, masih masih mati mana, masih beli mana, masih mati mana, masih beli mana, masih mati mana, masih beli mana. Uli kerana orang tank ni zirung beri, tank lain ni, lepas buat lepas tank lain beri, sekarang lepas lepas cari lokal tank, orang itu pasar nak terung tank. 20, 40, 40, 60 sekarang je. 30 jenda. Ah, 20 dah, 30, 40, 60 sekarang je. 60 sekarang je, dah. Walau jelah 70 dah, tapi nak bawa cepo, dua puluh dah cepo, sekarang 50 sekarang je. Saya open ni dah. Sekarang masih lama kah, dah 40 dah, hampir dah usia. 40 jenda je, dah hari ini sahaja sahde. Kalau dua orang yang menolini, ulini, dua bayi berapa jaga? Mandu aku, mandu aku ni. Sekarang masih lapan nih, pelajar apa apa? Dua ulini mata lapin tu ko, ibu ni lawa la, lawa musai, bangwa mazdra. Kalau kau bangun berjus kopi hari siapa ni? Ansara, ansara, hai lasi puri lay. Ansara, ansara, hai lasi puri lay. Lasi puri ya cika de wati bay mai du. Lasi puri ya cika patang hadu mai du. Ansara, hai lasi ke hatai lay. Lasi puri ya cika de wati bay mai du.
Lashi prika tsika de ishi mai ji na hrrrr. Hey, hey, talk about it. What are you doing? Do. Mamai. Now, la. Gini jang pinchi la ba ning. Tare kong kim ji thati khai la. Mere iskala. Par par thomas la ba ni pinchi nang. Lava sh lava lava. Odi mani. Hocha madar madar lava. Tham madar lava la lava khamu. Tska bo. Bising gide. Kada kada kada. Ben thala khana tska bo. Odi mani. Lashi puri lai la. Li chabi mani hang lashi. Doha, ibu aku ke pesawat raka. Udah, dorang ni ni. Dumat dum. Hajib apa yang afre? Udah boleh dumat dum. Ibu ke. Warna kotor ama. Udah gembira gembira nikmat laba ama. Nikmat nafas kerja. Jingwo hajib goma. Udah boleh doa ke dumat dum. Kira warna kotor ama. Udah doa hajib hamil lagi. Kira aku melihat dulu. Tolong aku nak lakukan apa? Jadi bukak estimate level lah, 50 jangan estimate level. Sekarang 50 naya ha, 40 jangan complete jaga. Orang yang complete jaga sekarang dua belas hari korang jadu bandar bukila dan nak khasiapa jangan milih teri ma. Orang yang zikir jangan era wakon yang berhati. Orang yang dua de 100% lah dua 80% de complete jaga. Orang dua 20% loko. 20% means dua macam juga ma. Orang yang ikhik khasiapa khasiapa nebo walau ka. Dua orang ni ikhik gembir gembir kah apa nang? Bukan dia awal sorry ya kedua. Apa kita? Ada pina mai ke? Dah pil ini ni buat pina makan sini. Ba, mau ni beli sto. Kau dah lihat kah? Dua orang ini bising bising kasih apa? Kamera mana kita pernah kasih apa? Fun naya apa ni? Kasih apa? Kita komplit jadi apa? Fun orang ini. Dua deh 100% komplit jadi suka. Makam jemu kah kah masih makin matam. Tola, pakar apa dia kita sama? Orang puni orang lah, salam makan dulu ya. Mandu kemau saya sama nang, mending kita lah. Islam itu lah, hasil saya itu orang ni berdarah kita dapat nang, mandu ni kemau ke? Izin dulu lah, jauh orang berani. Islam siapa? Cik cik dah macam siapa semua orang siapa? Shung dia ha, hasil orang cik dah dapat dah jadi mana? Orang mana? Islam siapa? Sample siapa? Siapa? Orang orang kebawa kebawa Islam ha, dia siapa? Orang happy orang ni, orang masuk kat rumah. Udah hari ini kita kita ada ni, lama udah kita ko, dek lama, hari ini buka, era khas lang ma. Udah dua lapor komplit, jasa ko 100%, 1% mana tu ya, udah bani, dua lapor besar lama ha, udah bani, dua lapor lama mana ha, udah. Jadi lah wabai malah hampir langka. Orde bani insan ke kasau sinu kardu ser nuhardu sekarang sih agak mayan lah. Kita boleh masuk masuk ni. Orde channel lagi peralon untuk channel ke subscribe kah? Terima kasih. Subscribe. Orde Facebook Facebook ni sih pas ni jangan masuk sekarang sih follow kah? Terima kasih. Orde jangan jadi video kah? Orde sama kah? Orde kalau peralon ini kibun video. Saya pun jarang. Mujur pesos ke pihak. Bye.